Polis sedang mengesan 9 saksi bagi membantu kes kematian anggota bomba Muhammad Adib Muhammad Kasim. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah JSJ Bukit Aman, Datuk Huzair Muhammad meminta kesemua individu terbabit tampil bagi membantu siasatan. Katanya kesemua mereka bukan suspek tetapi dipercayai berada di sekitar kawasan berkenaan ketika kejadian berlaku. CSI team daripada forensik telah dah akan membuat kita punya 3D scanner dan sebagainya. Seterusnya kita akan merakam percakapan Prof. Syarum dan juga Dr. Amir daripada UiTM dan seorang lagi pakar fizik daripada UiM, Dr. Mahizal juga kita akan panggil untuk akan percakapan beliau. Mengulas lanjut, Huzair berkata pihaknya juga akan meminta pandangan daripada Majlis Perubatan Malaysia MMC berhubung kematian Muhammad Adib. Beliau berkata demikian dalam sidang media di Ibu Pejabat Polis Kontijen IPK Selangor. Mahkamah Koroner sebelum ini memutuskan kematian Muhammad Adib akibat serangan di Kuil Sri Maha Mariaman di Subang Jaya pada 27 November tahun lalu berpunca daripada perbuatan jenayah individu yang bertindak ganas dan berniat jahat terhadap mangsa. Selain keputusan itu, Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Badur berkata polis akan menyemak semula siasatan kes itu dan mengesan pihak bertanggungjawab terhadap kematian Muhammad Adib termasuk 4 lelaki yang ditahan sebelum ini.